Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video pada Aman's Domain. Hari ini kita video pandang pertama untuk Samsung Galaxy S6. Samsung Galaxy S6 ialah satu daripada dua peranti yang diperkenalkan oleh Samsung pada MWC 2015. Dan seperti anda lihat sekarang, ianya mempunyai skrin Super AMOLED Quad HD sebesar 5.1 inci dengan resolusi dengan PPI 557. Dari segi pemproses pula, ia diperkasakan dengan pemproses 8 teras Exynos 2.5 GHz 4 teras, tambah juga 1.5 GHz 4 teras. RAM adalah sebesar 3 GB daripada kode LPDDR4 untuk kelajuan yang lebih pantas daripada peranti-peranti yang dikeluarkan oleh mereka sebelum ini. Pada bahagian belakang, iaitu kemampuan optik, jika saya boleh zoom sedikit di sini, ianya adalah sebesar 16 megapiksel dengan OIS. Dan jika anda boleh lihat pada sebelah pada flash, terdapat pengesan nadi. Lensa juga, jika saya boleh katakan, ini adalah f1.9. Pada bahagian hadapan pula terdapat lensa 5 megapiksel, lensa wide angle dan juga masih lagi f1.9 untuk mengambil gambar yang terang. Baiklah, seterusnya kita akan lihat daripada segi rekaan. Jika anda tidak perasan tadi, bahagian hadapan dan juga bahagian belakang diperbuat daripada kaca. Terdapat 4 pilihan warna yang diberikan oleh pihak Samsung kali ini untuk pelbagai kegunaan anda. Dan sekali lagi, jika anda lihat, rekaan sisi Galaxy S6 diperbuat sepenuhnya daripada logam, termasuklah juga butang pada bahagian kanan dan juga butang kuasa pada bahagian kiri. Kesemuanya diperbuat daripada logam. Pada bahagian bawah pula terdapat pembesar suara, slot pengecasan USB dan juga jack phone kepala pada bahagian bawah. Bahagian atas terdapat pemancar inframerah. Dan beza dengan apa yang ada pada Galaxy S6 Edge, SIM terletak pada bahagian kanan. Ada daripada saiz nano SIM. Bahagian kiri tidak ada apa-apa. Dan mungkin anda terfikir, kalau tidak apa-apa, apakah terjadi dengan saiz muatan dalaman? Anda hanya boleh memilih 32, 64 ataupun 128 GB. Tiada sokongan untuk kad micro SD kali ini. Baiklah, mari kita lihat apakah yang diperbarui oleh pihak Samsung dari segi TouchWiz. Okay, kita akan kunci peranti ini daripada skrin ke kunci. Tapi dah kunci daripada skrin yang termuka. Jika saya pergi ke aplikasi, mari kita lihat aplikasi, terdapat animasi. Sekali lagi, anda boleh lihat. Kita pergi pada app tray. Kita juga pergi pada dalaman. Masih lagi mengekalkan rekaan yang sama, cuma nampaknya lebih lancar berbanding dengan dahulu. Dan antara fungsi baru yang ada pada kali ini ialah, jika anda menekan butang home dua kali, ia melancarkan aplikasi kamera secara automatik tanpa perlu anda menekan benda lain. Sebuah lagi pembaruan yang kami sedari kali ini ialah daripada menu team. Anda sekarang boleh memuat turun tema-tema baru. Sebelum ini, yang seperti yang saya ada komplain pada ulasan Samsung Galaxy A5 tempoh hari, di mana tema hanya terhad pada 4. Kali ini nampaknya mereka sudah memperbanyakkan lagi pilihan tema-tema yang anda boleh muat turun. Dan jika anda lihat, terdapat juga tema untuk Avengers Age of Ultron kali ini. Jadi ini dia fungsi tema yang kini nampaknya lebih lebih detail dengan lebih banyak pilihan berbanding dengan apa yang anda lihat sebelum ini. Samsung banyak menekankan tentang fungsi kamera kali ini. Jadi jika kita boleh melihat sendiri apakah fungsi-fungsi yang diperkenalkan. Jadi pertama kali, jika saya boleh pergi pada bahagian mode sekarang, anda boleh lihat terdapat satu fungsi baru dinamakan virtual shot, di mana anda boleh mengambil gambar berputar. Seperti yang berbeza sikit daripada dulu, virtual tour, kini ada virtual shot. Dan seperti yang ada pada antara muka sebelum ini, anda boleh memuat turun beberapa filter-filter baru untuk memudahkan anda menggunakan peranti ini. Tapi kami sedari nampaknya pilihan untuk filter-filter yang digunakan untuk Samsung Galaxy S6 adalah berkurangan jika dibandingkan dengan apa yang ada sebelum ini. Selain pada itu, jika saya boleh tunjukkan antara muka lain, efek yang ada, terdapat auto HDR di mana gambar yang diambil secara automatik mereka akan menetapkan adakah ini melakukan HDR ataupun tidak. Anda tidak perlu memilih secara automatik.
terdapat video stabilization di sini. Anda boleh mengaktifkan penstabilan video. Jika ia bergerak sebenarnya pun, ia akan dikatakan adalah agak stabil. Selfie. Terdapat fungsi pro di mana anda boleh melakukan tetapan secara manual untuk kepuasan diri sendiri. Dan akhir sekali, jika anda melihat, ini adalah pilihan gambar. Nampaknya pada resolusi 16 MP, gambar adalah 16:9. Dan video masih lagi menyokong UHD. Tapi nampaknya seperti yang ada daripada Note Edge tempoh hari, beberapa fungsi seperti HDRI tone, video stabilization nampaknya tidak berfungsi apabila mengambil gambar pada resolusi 4K. Jadi, pembaruan yang diperkenalkan oleh mereka, ini adalah UI untuk kamera.